ikut di korek kamu. Jadi kurung sih. Maaf, gimana sih? Buka, busa, bumaan, kau itu macam. Aman, betul mana sih? Hello guys, sunta bo bairani, akhara bairani baru masukan ay tunggu, ada kusi, pias kece, makai masuk lagi tabo, ekon amra khabo bairani, ini hujan ada kuci, pias kuci, ekon morich kuci korbo, to shonge thako, like comment de, thang manano bye bye. Kuchi Tania Kali Mama hai mamino Ngko dah sakai mana yang ngobung ngomong ngobung lah kabu Ngka tadi sidi Sabar eram aku lu Mama sakai lagi dia Mama jinjang mana nih Masla di sini, masla, tunggu. Tolong nih, aku mau bully, kompa Brown. Kecik-kecik kore khabo jal khabe khadi ba dukan ni heba jani hai eh tang khle no bukut osu tak khadi ta kecik-kecik kore khabo ayya Thang ni. Anu ni baka wan tu bukan cai di. Ye lagi ni ni. Tep tep kal tu ni do. Kucu kucu kore khabo. Eh, ah. Masa tu ngoko ni cai di. Asa kalah hata punang di. Kucu kucu cai di kucu go. Ulo kay kabanu ko. Iti cai di baba bo baby si. In bam ni baby ni bam itu lang ni. Ah baba. Masuk yoga no, berada kau bang no. Masuk yoga no, di dia yang go. Masuk yoga ke kamar ni buat ini. Aing deh di. Ani kakak bakal naruh di kau hinchari. Kya? Kajika. Cari hinchai kamu ya no, mai gong, kucu kucu korak khabo ni ni bapa cakap ni bapa sampai ke ni bapa sampai ke, kadi kucu kucu korak khabo hinchai di bono. Nung cai jong bapa di tato ni suja kau berwarna nung mama. Kalah. Kucu-kucu korek kamu. Hei. Hey, hey! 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 Hey!
kan sakit sama siapa? Bu baik kan deh. Mana ada yang tahu? Ikan halat tangkap aja. Ikan kan lacung tuh kan. Dudududud. Kau dah cakap nak. Bupa busa buma awan kue itu mereka awan botol mana sih di tang selai bapak nong gih dohla gih mamun nang kutong ori di budul di kotor kelain nanti ini awan teh merah nah kalau musim ini aku uang teh merah nah kalau musim ini aku guys nah ini awan kelepeknya awan norom norom awan jatuh. Orang selah. Nah, orang tak kita. Ya aku. Tak kisah. Pisang sekarang. Pisang kah? Cuma mana? Pasti dah kerja. Pasti dah kerja orang dah. Lagi apa nak mencari nunggu? Kang selai nunggu orang nak sila? Ya, buka. Nunggu orang selai? Busa lana kena belon? Kelayana kok kelayana?